Jadi kita lihat kepada sekarang ni pelaksanaan CMCO. Jadi bila kita melaksanakan CMCO, rumah kedai dan sektor ekonomi masih terbuka. Jadi kalau kedai masih buka, jadi tak perlu kita panic buying dan sebagainya. Jadi kita galakkan kalau kita melaksanakan panic buying, jadi kesesakan dalam supermarket tersebut, jadi kebolehjangkitan tu boleh berlaku kalau ada kes positif contohnya, tapi kedai tetap akan buka, bukan kedai akan tutup. Jadi kita tak melaksanakan aktiviti contohnya MCO ataupun PKP, kita melaksanakan aktiviti PKPB bersyarat untuk memberi laluan kepada sektor ekonomi untuk berfungsi.